বেলাটা হয়ে গেল, চুলাটাকে গুড় করে নিই। এবার এই যে উলেম টিয়াnya. Ya, di sore itu kan. Itu banyaknya medam. Ana deh, nak ai. Sore. Ya, kira. Kada. nih. Itu. Takkannya mesti mau cari. Dapat kata-kata. Oh, kena agak cepetan. Thôi, ăn sang ngày mẹ đi đây. Sakla terkena alga sakam kirinya, no, ini sakam berapa? Patah sakam berapa? Alga sakam di hata wa atau Pati. pati ya?
Bucak. Mak lucit kana. Ungkap yang pada suruh kena. Darah saya. Doro. Doro, mana doro. Samtar bang samtar. Bukan motor. Harta doro. Chala pe do ada school. Do. Bere chala pe school chala pe. Bere chala pe do. Bukan nyuruh kamaya. Over di meja me do. Masale hoy kala ale masale di ata.